amida dak kalimat yang ketiga bismillahirrahmanirrahim la yadur ma asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim bismillahirrahmanirrahim la yadur ma asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwa samiul alim بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. يعنى أخير اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك أعوذ بك من شر ما صنعته. Abu aku bi denganmu, dan wa denganmu. bi dhanbi. mengampuni li fa innahu la mengampuni aku. Aku akan mengampuni kamu, sekali selamat datang kepada rombongan daripada Perak. Persatuan ke uh, tak ada persatuan apa? Marhaban ke akan ke tak bukan? Ha? Huh? eh Ibu ibu-ibulah. Seterusnya muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Pada setiap hari Selasa saya adakan kuliah duha mingguan 30 minit. Uh, setiap pada pukul 8 pagi hari Selasa insya-Allah. Kita guna buku karangan Al Imam Nawawi. Bukunya bernama Bustanul Arifin. Taman orang-orang soleh yang menghimpunkan hadis hadis Rasulullah yang penting. Kemudian Al Imam Nawawi uh, memulakan bab yang ketiga Habis hadis, 29 hadis dalam buku ni. Manawi mula bab yang ketiga iaitu bab ikhlas uh, dan lain-lain lah. Hari ni kita tengok hadis ke-27. Hadis yang ke-27. Istiqamah dalam berbuat taat. Itu tajuk yang diberikan dalam hadis ni istiqamah ni maksudnya konsisten dengan ajaran yang betul apa yang nabi ajar maksudnya dengan sunnah yang sahihah dan ikhlas tu dia syarat dia dua istiqamah ni konsisten dengan ikhlas dan juga ...sunnah yang betul. Maksudnya apa yang Nabi ajar. Solat yang Nabi ajar. Zakat yang Nabi ajar. Haji yang Nabi ajar. Berakhlak yang Nabi ajar. Istiqamah ialah konsisten... ...dengan... Uh, ...ikhlas... ...kerana Allah... ...dan juga dengan sunnah yang yang betul lah. Okey. Itulah istiqamah. Sampai bila? Sampai kita semua bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Bismillahirrahmanirrahim. Saya bacakan hadis, boleh tengok muka surat 60. Okey, semua baca sama-sama. An Abi Amrin wa qila Abi Amr سفيان بن, عبد الله سفيان بن عبد الله رضي الله عنه قال رضي الله عنه قلت يا رسول الله قل لي في الاسلام قولا لا اسال عنها احدا غيرك قال قل امنت بالله ثم استقم Hadis ini riwayat Imam Muslim. Maksud hadis ialah daripada Sufyan bin Abdullah, sahabat Nabi. Ha, mungkin pagi ini kali pertama kita dengar. Nama sahabat Sufyan bin Abdullah. Ada sahabat masyhur namanya, ada sahabat tidak masyhur. Ha, bila jumpa nama sahabat yang baru ni, ucap Alhamdulillah. Allah Ta'ala ajar satu lagi nama uh, seorang manusia yang hebat di kalangan umat Nabi iaitu sahabat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang kesemua mereka ini hebat. Kesemua mereka ini hebat. Sayyiduna Sufyan bin Abdullah jarang riwayat hadis kalau Sayyidina Umar ha, selalu Abdullah bin Mas'ud selalu Abu Hurairah semua orang kenal Kalau Sufyan bin Abdullah pagi ni baru dengar tapi hadis yang dia riwayat sangat dahsyat ha sangat dahsyat dan sangat hebat yang membuatkan sesuatu tajuk ini yang diriwayatkan oleh Sayyidina Sufyan ni sampai terjadi uh, sesuatu kepada Rasulullah tadi saya sebutkan nah ha, sampai terjadi sesuatu disebabkan saju ini. Sayyidina Sufyan ni dia riwayatkan hadis yang sedikit. Dan uh, pada zaman Sayyidina Umar bin Al-Khattab, Sayyidina Sufyan uh, pernah dihantar, dilantik menjadi menteri di Taif, nah ha? menjadi menteri di di Taif pada zaman Sayyidina Sayyidina Umar kalau kita pi taif siapa yang pi umrah sebahagiannya dia pi berjalan di taif di taif tu ada makam ibnu abbas radhiyallahu anhu dan bila kita mengaji ni kita pi berjalan di taif kita ingat balik eh oh dulu yang pernah jadi menteri besar di taif ni namanya sayyidina sufyan bin Abdullah. Zaman siapa? Zaman presidennya nama Umar ibn Al Khattab radhiyallahu anhu. Daripada Sufyan bin Abdullah radhiyallahu anhu berkata, aku pernah berkata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tengok dia tanya Nabi. Apa yang dia tanya Nabi? Ya Rasulullah, wahai pesuruh Allah ha, Yang tu dia tak terjemah tu ha, Sepatutnya ada lah tu nak. Perkataan Ya Rasulullah Dia tidak terjemah Iaitu wahai pesuruh Allah Siapa yang panggil Nabi ni? Sufyan bin Abdullah Panggil Nabi Kenapa dia panggil Nabi? Dia nak tanya soalan Ataupun dia nak minta nasihat Sahabat begitu dulu kalau uh, pi jumpa Nabi, ada peluang jumpa Nabi, Ya Rasulullah, nasihatkanlah kat aku sikit. Nabi pun tengok sahabat tu, kemudian Nabi akan sebut satu nasihat. Esok mai sahabat lain, Ya Rasulullah, awsini. Boleh tak nasihat? Nabi tengok sahabat tu, Nabi pun bagi tahu benda lain pula. Esok lagi mai sahabat lain. Sayyidina Sufyan pula Ya Rasulullah boleh tak nasihat Nabi bagi tahu benda benda lain pula. jadi ikut keadaan sahabat sebut, no? kalau Nabi tengok dia ni uh, dia ni kaki mengai ni sampai tinggal nak bini ni. Contoh kan? Uh, sampai tak peduli kat nak bini, mana Nabi pun akan nasihat. Contoh. Ha, jangan kerap sangat keluar mengai. No? Ha, seminggu sekali jadilah ni pagi keluar, petang keluar pula. No sampai tak tolong buat apa ni. Contoh, ha, contoh. Jadi Nabi tengok sahabat, Nabi nasihat. Tengok dia kan Nabi tengok, Nabi kata jangan marah. Lepas tu sahabat tu kata, ni sahabat lain. Sahabat tu kata, ya Rasulullah ada lagi tak nasihat lain? Nabi kata, jangan marah. Nabi ulang lagi. Maksudnya dia ni mungkin sahabat ini seorang uh, orang kedah kata pongoh lah mungkin noh uh, mungkin wallahu aalam jadi sufyan ni pi jumpa nabi dia kata apa dia kata ya rasulullah wahai pesuruh allah katakanlah bagiku apa dia nasihati akan daku dalam islam ni akan satu perkataan yang kukuh kataan yang besar sehingga aku tidak perlu lagi untuk bertanya kepada sesiapa selepas itu ha, Itu tu dia ni kira pergi jumpa nabi ya rasulullah bagi tahu satu benda tak mau tanya orang lain lah satu tu cukup lah maksudnya dia pergi tu kira nak rangkum semualah kira Seumur hidup dia nak ambil satu ni lah Ya wahai pesuruh Allah Sayyidina Sufyan ni Sayyidina Sufyan no? um, Ada lagi sahabat lain Dua tiga orang yang cakap macam ni juga Ya Rasulullah aku mai jauh Boleh tak bagi tahu benda Sebab lepas ni aku tak mai dah ha, Ada sahabat dia mai jauh Macam kita lah bukan semua duduk di Singapura ni. Kan Bukan semua duduk sungai ni you, ma ma macam -macam tu Macam-macam tu Mereka syarikat lah, Jepun lah, Perak lah Singapura Jadi ada sahabat main jauh Ya Rasulullah boleh tak bagi nasihat Sebab lepas ni aku tak jumpa dah kamu oh, Nabi pun bagi nasihat Sayyidina Sufya ni dia jumpa Nabi Cuma dia kata Ya Rasulullah Boleh tak nasihat satu benda yang besar Penting La as'alu anha ahadan ghairaka Aku tak mau dah bertanya Aku takkan bertanya dah Orang lain lepas ni ha, Maka Nabi pun jawab Tengok apa, bagi, apa Nabi beritahu Nabi pun kata Qul Sebut Nabi kata Katakanlah Rasulullah jawab Katakanlah Aku beriman Amantu Aku beriman tu tang mana bahasa Arab dia Amantu Aku beriman dengan Allah. Nabi kata dekat Sufyan. Sebut aman tubillah. Aku beriman dengan Allah. Hak ni paling penting sekali. Kemudian apa? Kemudian tetaplah kamu atas keadaan itu. Istiqamah. Apa maksud fastaqim? Tetaplah kamu atas keadaan itu. Apa maksud tetaplah kamu atas keadaan itu istiqamalah dengan iman dan amal itu sampai akhir hayat. Sampai akhir hayat. Jangan berbolak balik, jangan berpatah balik. Salah ada salah kita buat. No. Salah mesti ada salah. Kita manusia biasa. Bertaubat dan kembali kepada Allah. Bertaubat dan kembali kepada Allah. Apa benda yang paling besar apabila Sayyidina Sufyan minta Nabi nasihat, benda yang paling besar bagi Nabi apa? Aman tu billah. Aku beriman kepada Allah sebut. Ataupun dalam hadis lain, satu riwayat lagi, Sayyidina Sufyan juga. Tapi dalam riwayat lain dia sebut, katakanlah wahai Sufyan, la ilaha illallah. Kataan yang paling hebat sekali dalam alam ini apa kataan yang paling hebat paling mahal sekali ialah la ilaha illallah kita duk saja-saja pun sebut ulang banyak kali siapa bawa tasbih ibu-ibu ni yang mai ada ada tasbih tadi duk atas bas 2 jam tu kalau selawat 1000 dah no ha selawat 1000 dah pakat bawa tasbih semualah yang dengar saya kan di media sosial di mana-mana termasuk saya yang bercakap bawa tasbih zikir la ilaha illallah saja pun tak apa sebutlah sehari seribu ke dua ribu ikutlah la ilaha illallah kita perbaharui iman kita la ilaha illallah sebut kan itulah perkataan yang hebat perkataan iman hak tu nabi sebut kepada sayyidina sufyan kemudian lagi lagi susah lagi apa dia nak istiqamah nak istiqamah yang tu lagi susah dalam Quran ada satu ayat pasal istiqamah iaitu dalam surah Hud dalam surah Hud a'udzubillahi minasyaitanir rajim fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wa la tatghaw innahu bima ta'maluna Ha? Innahu bima ta'maluna ta basir. Dalam Quran ada ayat istiqamah. Fastaqim kama umirta. Allah berfirman kepada Rasulullah fastaqim. Istiqamahlah kamu wahai Muhammad. Seperti mana kamu diperintahkan. Turun ayat ni Sehingga beruban rambut Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang asalnya tidak beruban. Nabi rambut panjang dan rambut Nabi hitam, hitam pekat. Satu hari rambut Nabi beruban. Syeikh Naubakar. Dan sahabat kata, Ya Rasulullah, naraka qad shibta. Wahai Rasulullah, sahabat kata, Senaubakar kata, Ya Rasulullah, berubah anda nampak. Nabi pun jawab, syayyabatni hudun wa akhawatuha. Ada kandungan surah Hud dan seumpama dengannya, ataupun adik-beradik surah Hud, yang membuatkan rambut aku beruban. Apa dia kandungan surah Hud ayat hak saya baca tak sat. Fastaqim kama umirta. Kata Sayyidina Abdullah bin Abbas, Sayyidina Abdullah bin Abbas ni sahabat Nabi. Nabi doa untuk Ibnu Abbas untuk jadi pakar tafsir Quran dan pakar dalam agama. Allahumma faqihhu alim wa'allim ta'wil Itu doa Rasulullah Waktu Nabi pegang dada Ibnu Abbas Selepas doa itu Ibnu Abbas belajar Dia belajar, dia belajar Jadi sampai jadi seorang Antara yang paling alim Di kalangan sahabat Rasulullah Rasulullah Ibnu Abbas kata Tidak ada ayat yang lebih berat Daripada Fastaqim kama umirta yang turun kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayat ni paling berat sekali. Ayat istiqamah Adam. Sini. Tengok kamera lama sangat. Ustaz jealous lah tu. Bukan takut ralit. sebab tu jangan tengok kot lain noh sebab saya nampak semua. Dah masuk dalam rakaman lah. Okey. Uh, melawak je. Kata Ibnu Abbas ayat ni paling berat sekali. Ayat Quran ada 6000 lebih. Ayat ni paling berat sekali yang turun kepada Rasulullah sehingga membuatkan rambut Nabi beruban. Beruban semua ke uh, rambut Rasulullah? Jawab dia, rambut Nabi sampai umur 63 hanya beruban tidak melebihi 12 helai eh, 20 helai sahaja. Rambut Rasulullah hanya beruban tidak melebihi 20 helai. Sikit je berubah. Um, Ibn Omar kata, tidak melebihi 20 helai. Sina Ibn Omar kata. Tuan-tuan tengok ah, sahabat ni. Cuba perhati hadis ni. Macam mana? Ibn Omar kata. Um, rambut uban yang ada pada kepala Rasulullah tidak melebihi 20 helai. Kata Ibn Omar. Sayyidina Anas duduk dengan Nabi terus. Dia duduk dengan Nabi terus 10 tahun. Dia kata apa? Dia kata ma'adatu fi ra'si Rasulillah illa arba'a sya'ratan bayda. Sayyidina Anas duduk dengan Nabi. Satu orang budak sahabat Nabi lah. Sahabat tapi kecil daripada umur 10 Umur sembilan tu, mak dia pergi bagi ke Nabi. Ini cerdik mak ni dia bagi suruh buat kerja. Padahal bukan jadi pekerja Nabi. Jadi anak angkat Nabi. Jadi alim. Jadi baik. Jadi kaya. Jadi Senanas. Sebab duduk dengan Rasulullah. Bijak ibu dia. Seorang tu ya. Ibu seorang tu je buat. Jadi. Syed Nanas kata. Aku kira. Di, ram, di kepala Nabi. Hanya ada 14 helai uban. Kira tu kuih dahsyat noh Rasulullah noh begitu dikasihi oleh para sahabat semua benda sahabat sahabat tahu pasal nabi ni nabi ludah peluh nabi nabi buang kecil darah nabi rambut nabi telinga nabi ram, hidung nabi macam mana semua sahabat hafal jadi apabila rambut nabi yang hitam tu satu hari um, apa nama ni ada uban satu hari ada uban sahabat tanya ya Rasulullah kenapa nampak macam dah mula beruban betul memang beruban dan Nabi letak inai pada uban tersebut Nabi letak inai hinna wal katam bila beruban sahabat tanya ya Rasulullah nampak beruban dah Nabi kata surah hud fastaqim kama umir dan juga adik beradik surah hud apa dia adik beradik surah hud Surah Waqi'ah. Ah. Surah At-Takwir. Iza syamsu kuwirat. Surah Iqtarabati sa'atu wan qamar. Surah As-Sa'ah. Eh, surah, apa nama ni, kiamat. Semua surah-surah kiamat ni, membuatkan Nabi begitu risau kepada, kepada umatnya. Kita No? Nah, jadi, pagi ni kita dapat tahu, berapa lain eh, rambut Nabi yang beruban, dan Nabi sampai ke umur 63, akhir hayat, uban Nabi hanya sedikit sahaja. Maksudnya tampan. Nabi seorang yang tampan sampai ke akhir hayat. Lah. Sebahagian ulama hadis sebut, memang orang Arab waktu itu, orang Arab waktu itu, memang mereka tak beruban sangat. Sebahagian ulama hadis lain sebut, Rasulullah saja yang begitu. Kerana kelebihan baginda. Sallallahu alaihi wasallam. Kelebihan baginda. Jadi, istiqamah inilah yang Nabi risaukan. Kita hari ini hidup. Tentang hari ini kita hidup. Kemarinlah. Semua benda akan kita buat. Kebaikan. Semua benda akan kita buat. Sedekah. Semayang. duha Quran. Puasa. Ziarah orang sakit. Apa? ini hak beratus-beratus benda ni, beratus-ratus benda tu semua ke kita buat? Jawapan dia tak semua. Bila turun ayat fastaqim kama umirta, wahai Muhammad istiqamah dengan semua benda yang kamu telah diarahkan. Maka Nabi jadi risau. Nabi jadi risau, Nabi duk fikir kan. Dan akhirnya Nabi berjaya istiqamah sampai akhir sampai akhir hayat. Istiqamah tu yang kita takut. Kita tak tahu Banyak kisah dalam Quran Tentang orang yang istiqamah dan orang yang tergelincir di tengah jalan Antara yang tergelincir di tengah jalan Yang paling besar sekali Nombor satu paling besar tergelincir di tengah jalan adalah Iblis Ingat tak cerita iblis sampai dah duduk dalam syurga dah. Punya semayang iblis ni. Bukan sedekah seringgit macam kita tau. No? Kita boleh selawat sehari seribu tu pun nak tayang merata dah. Ambil gamak tasbih lah. Alhamdulillah tasbih ini selamatkan saya. Boleh puasa bubuh dalam status. Alhamdulillah sudah puasa. Tapi abang tak sabar umum mata simpanlah ibadah tu sedekah habaq kat orang puasa habaq kat orang tolong orang ni habaq kat orang iblis ni dia punya ibadat sampai tahap dia bukan malaikat dia daripada keluarga api keluarga jin ataupun keluarga syaitan tapi sebab waktu tu ibadat dia banyak, Tuhan ambil letak sekali dengan para malaikat ni dengan Jibril apa semua ni. Letak eh, sekali. Satu baris. Oi, banyak mana maksudnya ustaz ibadat dia? Oh, tak. Wallahu alam. Ibadat iblis ketika itu akhirnya apa? Akhirnya dia kufur. Dia lawan Allah. Dan hari ini, pagi ini, sampai ke pagi ini, Iblis adalah makhluk yang paling dibenci oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dulu apa? Dulu makhluk yang paling Allah istiqamah. Sebab tu kita kalau dah boleh buat beberapa ibadat, sabaq sat. Tumpu ikhlas dengan Allah, tumpu ikhlas. Yang kedua minta istiqah istiqamah, minta apa doa istiqamah ustaz? Berpuluh-puluh doa Nabi ajak. Dan Allahumma ya musabbital qulub, Allahumma ya muqallibal qulub, sabbit qulubana ataupun sabbit qalbi. Ini doa tu kan. Ada lagi doa Allah Taala Allah sendiri ajak dalam Quran doa untuk hati yang tetap. Rabbana la tuzigh qulubana. Semua orang hafal. Semua orang baca, tak semua orang baca, tapi semua orang hafal. Kenapa semua uh, ramai orang hafal tapi tak semua orang baca? Sebab masalah istiqamah. Sebab tu siapa dia yang pagi ni Allah Taala ilham kat dia untuk sebut Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal Dia sebut apa? Terima kasih ya Allah kerana bimbing aku untuk berdoa kepada kamu. Terima kasih Allah. Karena bimbing aku untuk untuk puasa pada hari ini. Terima kasih Allah kerana bagi hidayah untuk aku solat pada hari ini. Bila tengok tangan kita bagi sedekah, puji Allah, terima kasih Allah. Membenarkan anggota tubuh aku untuk melakukan kebaikan pada hari ini. La in syakartum la azidannakum. Siapa pandai ucap terima kasih dengan Allah, Allah ikat nikmat tu. Nikmat bagi bagi sedekah nikmat semayang duha, nikmat semayang tahajud, nikmat baca Quran, nikmat puasa sunat, tu semua tu nikmat. Macam mana nak ikat supaya Allah Taala tak ambil nikmat tu, tak hilangkan nikmat tu? Sebut alhamdulillah. Terima kasih. Terima kasih dengan Allah bagi nikmat. Berapa ramai sebut terima kasih Allah bagi mandi pagi tadi. Terima kasih Allah boleh tengok lagi bangun pagi ni. Mata. Terima kasih Allah tadi makan. Terima kasih Allah naik bas boleh rabat tangga lagi. 64 dah. 58 dah boleh rabat tangga lagi. Terima kasih Allah bagi sihat boleh pi boleh pi Akademi Darul Iftaq. Bukan main tengok saya main hadir majlis ilmu. Kena nak ikat macam mana nak ikat nikmat siapa-siapa pun. Allah Ta'ala beri kat dia suara sedap. Allah Ta'ala beri kat dia rupa elok. Allah Ta'ala beri kat dia apa dia? Telinga boleh dengar. Lipas berjalan boleh dengar. Contoh. Alhamdulillah. Sebut Alhamdulillah. Allah Ta'ala beri dia kuat. Boleh memandu lama. Sebut Alhamdulillah untuk mengikat ni'mat. Yang paling besar sekali. Alhamdulillah Ya Allah. Islam lagi hari ni. Alhamdulillah masih lagi. Iman. Alhamdulillah ya Allah masih kekalkan iman. Sayyidina Abdullah bin Mas'ud seorang sahabat Nabi. Abdullah bin Mas'ud ni terkenal lah seorang sahabat Nabi dia semayang dalam masjid kemudian dia berdoa. Kemudian Nabi masuk sallallahu alaihi wasallam. Nabi masuk, Nabi pi dekat dia, dia duduk berdoa. Kemudian Nabi kata sal tu'tah. Sal tu'tah. Sal ni maksudnya Nabi kata minta Allah Ta'ala akan Perkenankan doa kamu Minta lah wahai Ibn Mas'ud Allah akan perkenankan doa kamu Sayyidina Ibn Mas'ud pun dia sambung doa dia Dia kata Ya Allah aku minta kepada kamu Iman yang tidak tertanggal Iman yang tidak hilang Hak tu paling mahal sekali untuk Wadi Anwar dan kita semua. Kamu ada 10 bilion ringgit kalau kamu tidak Islam. Hari pertama kematian kamu, kamu akan dicebok dan dipukul oleh malaikat. Hari pertama. 10 bilion kamu tak boleh menyelamatkan kamu daripada seksaan Allah Subhanahu Taala. Tak boleh selamat. Sebab tu bila Ibn Mas'ud ni duduk berdoa, Nabi masuk, Nabi kata, Minta Ibn Mas'ud Allah Ta'ala makbulkan doa kamu Dia kata Allahumma inni as'aluka imanan la yartat Wahai Allah aku puhun kepada kamu Iman yang tidak tertanggal Yang tidak hilang Ibn Mas'ud nak iman selama-lamanya Wa na'iman la yanfat Aku nak wahai Allah <coughs> Niamat yang tidak habis Niamat baju yang tidak habis Niamat sihat yang tidak habis nikmat ketenangan yang tidak habis nikmat sabar dan redha nikmat dia tapi dia sebut nikmat maka semua nikmat Allah bagi kat dia dia tak sebut sabar dia tak sebut ya Allah bagilah rumah hak ada 6 bilik teringin lama dah rumah kami tiga aja ya Allah 20 tahun dah anak kui ramai oh, dia ada urai tu doa tak salah pun lah Tuhan Maha Kaya tapi tengok macam mana sahabat diajar oleh Rasulullah untuk berdoa. Wahai Allah, aku pohon nikmat yang tidak habis-habis. Ha semua. Aiman la yanfad, nikmat yang tak habis. Kemudian apa dia yang Ibnu Mas'ud minta? Ha ni bijak ah tengok ha. Dia kata ya Allah, aku minta wa murafaqatan Nabi sallallahu alaihi wasallam fi a'la warafil jannah. Aku minta nak duduk sekali dengan Rasulullah dalam syurga yang tertinggi. Habis ya? dapat dunia dan akhirat. Ibu Mas'ud dapat dunia dan akhirat sebab bijak memohon kepada Allah. Subhanahu wa taala. Bijak memohon. Ada orang awalnya jahat, kemudian ending-ending dia menjadi baik pula Tuhan bagi. Sebab tu tengok orang tak elok jangan benci sangat, jangan bermusuh sangat. Ada seorang sahabat nama dia dia anak Abu Jahal Ada sahabat Nabi anak Abu Jahal Sampai Nabi Ummu tengok cerita ni sampai Nabi Ummu 53 dia masih berperang dengan Rasulullah Umat Rasulullah yang paling yang paling jahat senang yang paling jahat nama dia Abu Jahal Umat Rasulullah yang Nabi gelar Fir'aun Umat Rasulullah Umat umat ini Fir'aun umat ni nama dia Abu Jahal Anak dia jahat macam dia ha, Ni bapak borek anak rintik ni Sebelum Islam lah Sebelum Islam Abu Jahal ni jahat Anak dia macam ayah dia biji. Nama Akrimah Sampai Nabi umur 53 Dia perang lagi dengan Nabi Nabi Umar 55 dia berperang lagi dengan Nabi. Sampai Nabi Umar akhir hayat lagi 5 6 tahun sebelum Nabi wafat 4 5 tahun. Sebelum Nabi wafat Ikrimah ni masuk masuk Islam. Radhiyallahu anhu. Radhiyallahu anhu an Ikrimah. Dahsyat ah. Eh? Dan dia masuk Islam, dia jadi panglima Islam yang besar. Jadi panglima Islam yang besar. Jadi awal-awal uh, tak elok, dia bukan selama-lamanya tak elok. Wallahu alam kita tak tahu. Nasib saya, nasib A, nasib B, nasib C kita tak tahu. Cuma kita banyak berdoa kepada Allah untuk Allah kekalkan iman ini. No, kita doakan Allah Taala bagi istiqamah. Kekal kita semua mati dalam keadaan beriman. Amin. Jadi takat tu dulu. 30 minit bersama Ustaz Wadi uh, untuk pagi ni. Semoga saya dan kita semua mendapat manfaat daripada majlis ini. Semoga um, majlis ini diterima oleh Allah SWT sebagai amal kebaikan kita. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam subhanakallahumma bihamdik ashadu an la ilaha illa anta astaghfirullah wa بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا إلى الذين